đúng rồi. Lá bạn, lá bạn, ba là cái gì à? Lá bạn à? Lá bạn à? Nanti kita pergi beli ikan eh. Hello, lapaknya dia. Meow. Meow. Meow apa? Mana kesiannya? Nak makan? Nak makan eh? Hello, ikan tak ada. Ikan tak ada. Apa? Kan eh? Duduk dulu. Duduk dulu. Dan dia. Sianya dia. Duduk ya. Lupa. Lupa. Ada kerja. Ya, nah. Kita pergi pasar. Beli ikan.